Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar, murid-murid? Cikgu harap murid-murid sihat dan telah bersedia untuk pembelajaran hari ini. Saya, Cikgu Fikri dari SK Pendidikan Khas Selangor. Hari ini, murid-murid akan belajar Bahasa Melayu Tahun 5, iaitu ayat tunggal dan ayat majmuk. Sebelum kita mula, sila pakai alat bantu dengar dan pastikan alat bantu dengar anda berfungsi dengan baik. Pastikan juga buku Bahasa Malaysia Kod Tangan ada bersama kamu sebagai rujukan. Murid-murid, sebelum kita teruskan pembelajaran kita, mari ikut cikgu buat senaman jari. Depakan tangan ke depan, genggam, buka. Genggam, buka. Seterusnya, gerakkan ibu jari. Dan gerakkan jari-jari yang lain. Mudah kan? Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah, yang pertama, murid boleh mengenal pasti ayat tunggal dan ayat majmuk dengan betul. Yang kedua, murid boleh membina dan menulis ayat tunggal dan ayat majmuk dengan betul. Sepanjang pembelajaran hari ini, murid-murid akan jumpa dengan 8 perkataan ini, iaitu menyapu, membaca, menyusun, menyiram, memasak, menyanyikan, mengibarkan dan menggosok. Baiklah, murid-murid, sebelum kita berkenalan dengan ayat, mari sama-sama kita lihat 3 gambar yang telah cikgu sediakan ini. Setelah melihat gambar tadi, cuba murid-murid beritahu cikgu apakah aktiviti yang dilakukan dalam gambar tersebut. Ya, dalam gambar yang kamu lihat tadi, ada beberapa aktiviti yang dilakukan, iaitu yang pertama, menyapu sampah. Yang kedua, membaca buku. Dan yang ketiga, menyusun buku. Aktiviti-aktiviti ini dipanggil sebagai kata kerja.
terkeja dalam ayat merujuk kepada sesuatu perbuatan atau keadaan melakukan sesuatu. Murid-murid, untuk membina ayat yang lengkap, kata kerja perlu digunakan bagi melengkapkan ayat tersebut. Tahukah murid-murid ada berapa bentuk ayat? Ya, murid-murid, terdapat dua bentuk ayat, iaitu ayat tunggal dan ayat majmuk. Kita lihat dulu apakah yang dimaksudkan dengan ayat tunggal. Ayat tunggal ialah ayat yang terdiri daripada satu subjek dan satu predikat. Subjek ayat tunggal boleh terdiri daripada frasa nama. Predikat ayat tunggal pula boleh terdiri daripada frasa nama, frasa kerja, frasa adjektif dan frasa sendi nama. Mari kita lihat bagaimanakah murid-murid hendak membina ayat yang lengkap. Untuk membina ayat yang lengkap, mestilah mengandungi subjek dan predikat. Subjek dalam sesuatu ayat terdiri daripada satu perkataan atau beberapa perkataan yang berfungsi sebagai frasa nama dan menjadi unsur yang diterangkan. Predikat pula merupakan kumpulan yang tergolong dalam satu frasa dan menjadi unsur yang menerangkan subjek. Dalam erti kata mudah, frasa ialah benda yang hendak diceritakan, manakala predikat ialah cerita tentang sesuatu benda itu. Mari kita lihat gambar dan ayat ini. Rina sedang memasak. Rina ialah subjek. Manakala sedang memasak pula ialah predikat. Senang kan? Kita lihat pula gambar dan ayat ini. Zuma menyirang pokok bunga. Zuma ialah subjek. Menyirang pokok bunga ialah predikat. Mari kita lihat gambar dan ayat ini pula. Encik Lim seorang doktor. Encik Lim ialah subjek.
seorang doktor ialah predikat. Baiklah, murid-murid, kita telah belajar tentang ayat tunggal. Sekarang, cikgu akan terangkan pula apakah yang dimaksudkan dengan ayat majmuk. Ayat majmuk pula ialah ayat yang mengandungi lebih daripada satu subjek atau predikat yang digabungkan dengan kata hubung. Ini bermaksud ayat tunggal tambah ayat tunggal sama dengan ayat majmuk. Untuk membina ayat majmuk, kita perlu menggunakan kata hubung. Contoh kata hubung yang boleh kamu gunakan ialah dan, lalu, atau, sambil dan kerana. Murid-murid faham? Harapan cikgu semoga murid-murid dapat memahami cara untuk membina ayat dengan betul. Seperti yang cikgu jelaskan di awal tadi, ayat majmuk adalah gabungan ayat tunggal dengan menggunakan kata hubung. Kita lihat dan baca satu persatu contoh ayat ini. Azman makan sambil membaca buku. Awak hendak beg biru atau merah? Heidi dan Nina pergi ke sekolah. Ali keluar lalu menutup pintu. Wana tidak ke sekolah kerana demam. Sekarang, untuk lebih faham, kita lihat gambar dan ayat ini. Suzy menyapu sampah. Lily menyapu sampah. Suzy dan Lily menyapu sampah. Jika dilihat pada ayat ini, terdapat dua subjek dan satu predikat. Apabila digabungkan dengan kata hubung, ianya membentuk ayat majmuk dan kata hubung yang digunakan adalah dan. Dan digunakan untuk menghubungkan ayat ini kerana dua orang kanak-kanak melakukan satu aktiviti yang sama. Sekarang, kita lihat pula gambar dan ayat ini. Awak hendak makan buah. Awak hendak makan nasi. Awak hendak makan buah atau nasi. Dalam gambar ini,
kata hubung yang menghubungkan dua ayat tunggal ini ialah atau. Dalam ayat ini ada satu subjek dan dua predikat. Awak mewakili subjek. Buah dan nasi adalah predikat. Kata hubung atau sesuai kerana terdapat dua pilihan iaitu buah dan nasi. Ayat yang seterusnya. Kita lihat gambar ini. Mereka menyanyikan lagu. Mereka mengibarkan bendera. Mereka menyanyikan lagu sambil mengibarkan bendera. Dalam contoh ini juga, ayat majmuk ini mengandungi satu subjek dan dua predikat. Mereka adalah subjek menyanyikan lagu dan mengibarkan bendera adalah predikat. Kata hubung yang digunakan ialah sambil. Sambil digunakan kerana satu aktiviti berlaku dalam masa yang sama. Contoh ayat majmuk yang lain, kita lihat gambar ini. Burung itu terbang. Burung itu hinggap di dahan pokok. Burung itu terbang lalu hinggap di dahan pokok. Dalam ayat ini mengandungi satu subjek dan dua predikat. Burung mewakili subjek, terbang dan hinggap di dahan pokok adalah predikat. Kata hubung yang digunakan pula ialah lalu. Lalu digunakan apabila melakukan satu kerja yang bersambung kepada aktiviti seterusnya. Kita lihat pula gambar seterusnya. Ahmad tidak hadir ke sekolah. Ahmad demam. Ahmad tidak hadir ke sekolah kerana demam. Murid-murid, dalam ayat ini juga terdapat satu subjek dan dua predikat. Ahmad adalah subjek. Tidak hadir ke sekolah dan demam adalah predikat. Kata hubung yang digunakan pula ialah kerana. Kata hubung kerana lebih sesuai digunakan kerana ia menerangkan sebab. Bagaimana murid-murid faham dengan pengajaran cikgu pada hari ini?
Baiklah, murid-murid, kita telah pun mengenali ayat tunggal dan ayat majmuk. Mudahkan murid-murid membina ayat? Sekarang, mari kita uji kefahaman. Cuba murid-murid lihat ayat berdasarkan gambar ini. Zamir sedang menggosok gigi. Apakah bentuk ayat ini? Ya, betul. Ini adalah ayat tunggal kerana hanya mengandungi satu subjek dan satu predikat sahaja. Zamir ialah subjek, manakala menggosok gigi ialah predikat. Bagus, murid-murid. Kita lihat pula gambar ini. Contoh ayat. Susan dan Oma pergi ke sekolah. Ini adalah ayat majmuk kerana terdapat dua subjek dan satu predikat. Kata hubung yang digunakan pula ialah dan. Kita pergi kepada latihan yang seterusnya. Murid-murid, lihat gambar ini. Dalam gambar ini terdapat beberapa aktiviti. Cuba kamu bina dan tulis ayat berdasarkan aktiviti dalam gambar tersebut. Mari kita lihat sama-sama jawapannya. Yang pertama, Hana sedang mencuci gelas. Yang kedua, Amin mengelap meja. Dan yang ketiga, Hani membawa pinggan dan mangkuk yang kotor. Bagus, murid-murid. Kamu dapat membina dan menulis ayat dengan betul. Baiklah, murid-murid. Cikgu harap pembelajaran kita pada hari ini dapat difahami oleh kamu semua. Murid-murid telah pun berjaya membina ayat tunggal dan ayat majmuk dengan kata kerja yang betul. Tahniah cikgu ucapkan kerana murid-murid telah pun dapat membezakan ayat tunggal dengan ayat majmuk. Sehingga kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Selamat maju jaya!